Alhamdulillahi Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala rabbi sadri wa yasir amri Wa halul uqdata min lisan yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نويت تعلو والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وصوابه سبحانه وتعالى الله في اللهم اني اسالك علم لدني دني ومشرب يا وهاب يا غني قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين امين ربي يسر ولا تؤسر وتمم بالخير فلا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم <cond دل backup> Amma ba'du Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <coughs> Katanya pengarah rahimahullahu ta'ala Berkata Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib al-Indonesia al mandeli Di dalam kitab dia penawa bagi hati Sehinggalah perkataan dia Bismillahirrahmanirrahim <coughs> Segala puji bagi Allah Ta'ala Tuhan yang menjadikan ia Baca Don Ha? Sekat mana? Hmm? Dan selawat dan salam adalah keduanya selawat dan salam itu. Bagi Nabi yang dibangkitkan kepada sekalian alam kerana rahmat Selawat dan salam keduanya kepada Nabi Yang dibangkitkan Nabi itu kepada sekalian alam Berbeza dengan Nabi-Nabi sebelum pada Nabi Muhammad Maka Nabi-Nabi lain sebelum Nabi Muhammad hanya diutuskan ke kepada kaum dia saja. Kalau di Palestin, Palestin lah. Kalau di Mesir, Mesir lah. Kalau di Yame, Yame lah. Tidak meluah sampai seluruh dunia. Mana kalau Nabi Muhammad ini dibangkit ke kepada sekalian alam. ala ni maknanya ala jing dan ala manusia. Begitu juga seluruh alam makna dia sepanjang masa, sepanjang tempat. <coughs> seluruh tempat di Malaysia apa kena, asal saja ada penduduk manusia, maka Nabi Muhammad diutus ke untuk semua manusia. Nah. Kerana apa? Kerana rahmat. Sebagai tanda kasih sayang Allah Taala kepada makhluk maka Allah taala mengutuskan seorang nabi yang dengan sebab dia, asbab dia, maka manusia mendapat hidayah dan dapat kenal pencipta dia, maka dapatlah ia kembali kepada negeri asal dia, yakni tempat tinggal datuk dia dulu Nabi Allah Adam alaihi salam dan Siti Hawa, yakni syurga Allah taala. Jika ia tidak kenal Allah Ta'ala Dia tidak tahu mengenai agama yang sebenar Maka dia akan kembali kepada syurga Tetapi kembali kepada neraka ha, Nyanyalah dia Maka sebagai tanda saya itu ha? Allah Ta'ala utus ke Nabi Muhammad untuk serata manusia Nah. Yang bersabda ia Nabi bersabda Bahwa Allah taala tiada menilai ia ia Allah kepada rupa paras kamu mu comeh muduh mu gini maka Tuhan tidak tengok kenapa Tuhan tidak tengok maksud tengok ini tidak nilai kenapa Tuhan tidak nilai kerana itu adalah hasil ciptaan dia bukan ciptaan kita dan usaha seseorang itu mana kalau rupa bentuk parah ini merupakan ke kejadian Tuhan. Maka kejadian aku, aku tidak perlu nilai. Kerana comel ini rezeki. Kerana tak comel ini merupakan ujian. Kadang-kadang comel menjadi ujian. Neh, ha. <tuh> Maka bentuk rupa parah ni aku je buat. Orang muka comel tidak menambah pahala. Orang muka huduh tidak menambah dosa. Maka benda itu tidak ada nilai di sisi Tuhan kerana itu cipta aku, aku yang buat. Dan tetapi menilai ia-ia Allah kepada segala hati kamu. Perangah kamu, perbuatan kamu, usaha kamu. Kamu nak jadi baik, nak jadi jahat, kamu berusaha nak jadi, nak belepaskan fardu ain, satu Tuhan nilai. Bapa Tuhan nilai, bapa Tuhan telit, bapa Tuhan perhati. Kerana ini adalah persembahan kamu kepada Allah. Mana kalau rupa parah kamu bukan hasil usaha kamu? Kalulah tidak rupa parah dinilai nescaya Tuhan menjadi zoling. Kalau Tuhan seorang-seorang itu muka cacat, tak ada tangan, tak ada kaki berdosa, adalah hamba. Sepanjang hayat dia duduk dengan dosa. Tetapi kejadian bentuk tubuh itu tidak dinilai. Sebab itulah tubuh kita ni kita jangan terlalu bangga. Kecome kita, uduh kita kau apa kerana dia tidak ada nilai di sisi Tuhan. Tidak ada nilai di sisi Tuhan. Kerana Tuhan tak nilai kerana itu adalah hak ciptaan aku. Nah, Tetapi sekalipun lagu tu tubuh kita ini kita kena jaga. Nah, eh, jangan kita rosakkan, jangan kita gapo. Namo. Dan atas sekalian keluarganya, keluarga Nabi. Tu sabda Nabi. Nabi kata, "Innallaha la yazuru ila suwarikum. Nah, eh, walakin yazuru ila qulubikum wa a'malikum." Dan atas sekalian keluarganya, keluarga Nabi dan sahabatnya, sahabat Nabi yang membersihkan mereka itu akan segala hati mereka itu daripada sifat kecelaan dan sahabat-sahabat dan ahli keluarga Nabi ini orang yang Allah Taala bersihkan hati mereka neh wayutahirokum tathiro neh orang yang Allah Taala bersihkan hati dia dah lah keluarga lagi sahabat lagi ha oh, ni orang-orang hebat di sisi Tuhan ni dan menghiasi mereka itu akan dia akan hati itu Dengan perangai yang baik dan sifat yang kepuji Kita berusaha nak bentuk ke hati kita jadi baik Di samping rupa parah kita comedoh Berusaha supaya hati kita jadi baik juga Hati kita biar indah di sisi Tuhan kekasih kekasih Tuhan mementingkan hati lebih daripada zahir lagi kalau kita tengok luar dia pun comel luar dia pun bersih maka kekasih Tuhan hati dia lebih bersih daripada hak luar eh kalau kita tengok orang jahat dahlah luar tu muka jahat dah dalam hati kau hak jahat beza dengan orang mukmin luar tu comel dalam lagi-lagilah comel kalau orang kafir luar tu huduh, dalam lagi-lagi lah huduh. Orang munafik luar comel, dalam huduh. Nah. <coughs> Amma ba'du maka ini sebuah kitab yang kecil pada permulaan ilmu tasawuf. Ilmu yang wajib kita kena belajar tiga ilmu. Ilmu tauhid mengenai kepegangan kita orang mukmin, Ilmu pekoh mengenai ibadat kita sehari Dan ilmu tasawuf mengenai akhlak dan perangai membaik hati Zohir kita kena cara supaya amal kita tidak rosak, tidak punuh Kita kena cara zohir kita, batin kita pun kena cara Supaya hati kita jadi bersih, jadi orang baik Itu ilmu tasawuf ni Ilmu tauhid dia kecek mengenai imek kupu. Tak ada istilah kata makruh orang mau nak mengaji tauhid siapa dia berakidah lagu ni makruh hukum dia ha tak ada dalam bab tauhid dia ada email kah kufu email kufu ha. kedua ilmu fikah pula dia kecek mengenai isoh ko batal ibadat ni sah ibadat ni batal ibadat ni sah ibadat ni manakala dalam ilmu tasawuf pula Ibadat ini diterima ke tak diterima? Ada ibadat sah dah tapi tak diterima tu. Manakala Mana kalau dalam ilmu tasawuf, Dia bah! ilmu amalan ni diterima ke tidak diterima, maka kita kena pilih ibadat yang diterima. Nah. Hamba himpung ke dia. Hamba ni Cik Abdul Qadir himpung ke dia. Kita kecil saat ni kerana peringatan bagi hamba sendiri buat ingatan kepada ambo sendiri ambo tak roya ambo kare kita tasawuf ni ambo orang bersih hati dok sebagai ingatan kepada diri ambo dan bagi sekalian saudara-saudara yang baru belajar orang yang baru nak belajar ilmu tasawuf ah belajarlah kita penawar bagi hati ni sekali kita ni orang yang baru nak belajar tetapi sangat sukar untuk kita beramal. Neh, sekalipun kita ni dia kata orang yang baru nak belajar, tetapi orang yang dah belajar 20 tahun belum tentu dapat beramal dengan semua hak dalam kita ni. Tak usah duk bualah. Nah, hamba oh, 40 tahun duk mengajar tasawuf. Belajar mengajar tasawuf. Demo ni bertasawuf kau tidak. Neh, tasawuf ni amalan diri kita. Bukan percakapan, ada orang kecek tu subhanallah. Suara tu serupa do sopo nak soyok do langit Nampak arah kecek. Tapi perangai tak ada nilai pun di sisi orang jahil pun beci. Orang aling koho lah. Ah maka sekalipun kita ni baru belajar tapi sangat sukar kita nak amalkan dia. Eh ha tu tasawuf tu sangat payah ilmu dia sehingga ke menghabis ke usia masa hidup kita dengan ilmu ni. Kalau ilmu tauhid sedikit saja mata pelajaran dia, pekoh ada mata pelajaran dia. Mana kalau tasawuf ni sentiasa mujahadah, sentiasa nak baiki hati, kadang-kadang baik, kadang-kadang jadi jahat, kadang-kadang baik, kadang-kadang jahat. Sapa mati kita duk mujahadah nak jadi baik. Nah. Yeah. Oh. <coughs> Dan hamba namakan akan dia akan risalah kecil saat ini, kitab kecil saat ini. Dengan penawar bagi hati. Ubat bagi hati. Ubat jamelon ni. Jamel dulu orang panggil penawar. neh nama kata penawar ni berapa dia? Napa Kau berapa dia? Bukan napa tawar. Penawar. ubat. Ubat. Pada meneraka barang yang wajib dibersihkan daripadanya daripada barang. Kita kena belajar gapo dia hati kita jangan ada sifat ni. Kalau kita rasa ada cepat-cepat kena buai berusahalah kena buai. Apa hukum buai sifat tu? Wajib hukum dia. Berdosa kita kekalkan dengan hati yang jahat lagu tu berdosa. Kita riak berdosa, kita ujuk berdosa. Wajib kena buat sifat-sifat tu daripada hati kita. Dan dihiasi dengan dia dengan hati itu akan segala dengan dia dengan sifat akan segala hati-hati. Maka gapo dia hok kena hiasi pula hati. Oh sifat-sifat yang baik. Zuhuk, Tawakal, rizho, mahabbah. Ha, oh, tu kena hati kita kena ada. Masalah sedikit sebanyak suku pasal. Ambo ada dah mahabbah sikit-sikit ada lah. Redo, ha, oh, redo ada lah sikit-sikit. Jadilah wajib kena hiasi. Dan hamba sebut di dalamnya okay, akhir satu pendahulu dan tiga kitab. Satu pendahulu dan tiga kitab, tiga baklah kita kata. Dan akan Allah Ta'ala jua hamba puhung ke bahawa memberi manfaat ia-ia Allah. Dengan ini kitab bagi hamba sendiri katanya Syekh Abdul Qadir. Mudah-mudahan jadi pahala kebajikan ke hamba. Dan bagi sekalian pembacanya ni doa pengarang Syekh Abdul Qadir. Mudah-mudahan kitab ni beri manfaat kepada pembaca dia. Dan kitab ni masyhur jadi kitab rojok ke. Jadi kita buat mengajar bagi orang-orang yang -orang mengaji pondok. Masyur sangat. Nah. Dan bahawa menjadikan ia, ia Allah akan dia, akan okay, kita ambil saat ini. Ikhlas semata-mata menuntut kereta eh Allah. Sebab tu Syekh Abdul Qadir ni dia tidak rasa diri dia ikhlas. Dia tidak mempertika keikhlasan orang. Tetapi dia minta dengan Allah keikhlasan. Kerana kadang-kadang kita rasa kita dah ikhlas dah. Tetapi kita ditipu oleh setan. Lagu mana antara orang ikhlas ditipu setan? Kita rasa kita ikhlas. Kita tengok orang dok beramal di hadapan kita. Itu tak ikhlas berlaku. Ha, tipu setan dah tu. Eh, kita tahu kau duduk dari hati perut pedah dia. Tak tahu. Tapi ambil rasa nampak supaya tak ikhlas. Ya. Maka jadinya tipu setan. Tipu setan. Lepas tu dia tahu kau dia ikhlas. Oh, mau ikhlas. Dia mau tahu mana takut dia mau tak ikhlas. Rasa ikhlas tu tak ikhlas, ikhlas tu. Rasa ikhlas tu tak ikhlas Sebab itulah dalam kitab-kitab tasawuf kata, Hendaklah kamu minta tolong ketika beramal dengan ikhlas. Ketika beramal, minta tolong dengan ikhlas supaya Tuhan terima. Mana kalau minta tolonglah dalam ikhlas kamu itu, dengan Allah taala dengan tidak ada daya dan kekuatan kecuali Allah. Bererti kalau kita rasa kita ikhlas, ah ikhlas kita tak jadi lagi. Amal kita perlu kepada ikhlas. Ikhlas kita perlu kepada Tuhan. Maka kalau kita rasa kita ikhlas, maka ikhlas kita tak jadi lagi. Dah. Eh, sebab itulah ikhlas katanya ulama tasawuf Ikhlas itu merupakan rahsia. Yang mana rahsia ni Allah Taala sembunyikan. Allah Taala letak kepada hati orang yang Allah Taala pilih. Kerana ia merupakan rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. Lagu mana gap ikhlas ni rahsia-rahsia seperti seekor sumuk hitam berada di batu hitam di male yang hitam boboh maka warna hitam pula pakai spek tutup dengan tapak tangan oh nak nampak lagu mana tak tahu kerana keikhlasan itu sangat rahsia neh ikhlas tak ikhlas ikhlas ni ikhlas ni sembunyi tak sembunyi katanya ulama sehingga syaitan tak boleh nak ganggu sehingga malaikat tak boleh nak catik sehingga nafsu tak boleh nak masuk capur hanya dengan tuhan saja tahu keikhlasan ini Sembunyi mana? Ya. Malaikat hanya mengetahui kita beramal. Kita semaya, kita puasa, kita mengaji. Tetapi keikhlasan hati kita mengaji dalam kitab Hidayatus Salikin tujuh martabat. Nah, langit ni menapis amalan-amalan kita tujuh martabat. Akhir sekali semua malaikat setuju dah kawan ni ikhlas dah. Bawa tujuh petala langit, bawa Amalan ini dengan suara, dengan bintal, dengan baua, dengan suara, guruh gemuruh, betapa hebatnya amalan jihad, amalan zikir ni. Tetapi apabila Tuhan kata dia beramal bukan kerana aku. Eh, hey! malaikat tak tahu rupanya keikhlasan ni. Nah sebab tu minta dengan Tuhan supaya Allah Taala beri keikhlasan tu. <tuh> Semata menuntut keredaan Allah Taala kerana bahawasanya ia ia Allah sangat kuasa atas tiap-tiap sesuatu Allah sangat berkuasa boleh buat apa saja maka tidak mustahil dan tidak susah bagi Allah kalau Tuhan nak buat kita jadi ikhlas. Apa ikhlas ni jadi susah kerana kita Tuhan tidak bantu untuk jadi ikhlas maka kita rasa susah. Tetapi kalau dia tulah tolong kita buat ikhlas, jadi ikhlas jadi mudah. Nah, apa-apa kita boleh jadi baik kerana Tuhan hewi hidayah kekuatan kita nak buat baik. Tapi kalau Tuhan tak bagi hidayah, tak beri taufik, susahnya so nak jadi baik. Bukan nak ikhlas nak jadi baik pun tak boleh dah. Yang menghimpun dia Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandili Khuwaidim Talabatil Ilmi Syarif Bil Haram Makkah. Nah. <coughs> Mekah Mukarramah pada tanggal 7 bulan Rejab tahun 1378 Hijrah. Pendahulu eh Ketahui olehmu bahawa sonya ilmu tasawuh itu pengetahuan. Ilmu tasawuh pengetahuan yang diketahui dengan dia dengan pengetahuan ini akan segala kelakuan hati. Segala sifat-sifat hati, segala martabat hati, segala tabiat hati, sama ada tabiat yang jahat, tabiat yang buruk, maka dibahas di dalam ilmu tasawuf. Dalam ilmu pekoh... bahas mengenai sah batal sembahyang. Dalam ilmu tauhid bahas mengenai pegangan dan akidah. Manakala kelakuan sifat hati baik buruk dibahas di dalam ilmu tasawuf. Nah eh. Sama ada kelakuan yang dipuji. Yakni sifat-sifat hati dah. Seperti merendah diri. Rasa diri ni rendah ya. Rasa diri ni tidak ada apa-apa. Neh rendah hati bukan kata jalan bokok. Ha tu rendah tubuh. Kalau lagu tu gak orang tinggi tu takabur, orang pendek itulah tasawuhnya. Tawaduk. Dak. Kadang-kadang orang pendek itulah. Ha tu hok lah. meta sekali. Kadang-kadang Hok tinggi itulah hak tasawufnya nah. Eh? Dan soba. Soba ni adakah semata-mata nak senyap soba? Oh demo senyap ah soba. Tak buat tindak ke gagap Jangan buat tindak ke kita kena soba. Namo, kalau perang pun kena soba, jangan tel orang. Okay? Gitu kau soba maksud dia. Hmm. Soba ni sifat hati lagu tu ke? Dak. Soba ni dia ada rupa dia. Sifat hati tu sabar tapi rupa ketika perang sabilillah bunuh orang. Tu sabar tu, sabar tu. Haklah oh, tu, haklah oh, tu. Saya sabar dah tu. Ketika orang sabar. Ha huh, ketika orang. Patutlah kau mana? Tembok orang kau huh, sabar, ha sabar. Bukankah kata ketika berperang tu tak kata orang okay, sabar, sabar. Dia pun eh kena sabar, sabar. Gitu kau masuk sabar ketika berperang. Ha neh atau kelakuan yang dicela seperti berdeki deki dengan orang pakai jubah pakai serban mengaja orang dok tengok penuh pena kabar-kabar dalam hati ada perasaan deki lagi dengan orang deki sama-sama ustaz deki sama-sama pelajar deki sama-sama saing -sama ha perangai lagu ni hati tu masih tak comel lagi Wajib kita kena beki supaya kita bertemu dengan Tuhan dalam hati kalbu salim, hati yang sejahtera. Bapa itu sebut sifat engkau lain, ya sebut hati yang sejahtera. Kerana hati yang sejahtera melahirkan kelakuan sifat yang sejahtera. Nah, kalau hati jahat tak sedok menipulah nak jadi baik, lama-lama akan nampak kelakuan sebenar. Dan membesarkan diri Rasa hebat, rasa besar diri Rasa ramah pengikut Rasa goni tak saya si dengar kata orang apa ha, ni, Hati ni sudah jadi rosak dah Kena beki hati kita Siapa-siapa kau kita Tak semestinya kita dah bersih hati Guru mujahadah dia dengan cara seorang guru Seorang pelajar mujahadah dia sebagai seorang pelajar seorang okay, suami mujahadah dia sebagai seorang okay, suami dia kena mujahadah biar hati dia jadi baik seorang okay, isteri kena mujahadah biar hati dia jadi baik saling-saling bermujahadah bukan saling-saling berbaloh hok ni baloh ngok ni hok ni baloh ngok ni nah <coughs> dan ada pun faedahnya okey gapo dia faedah dia ilmu tasawuf ni gapo dia faedah dia kau tak ada faedah ilmu tasawuf ni Maka menyampai ke ia kepada mengkosung ke hati daripada yang lain daripada Allah Dan menghiasinya dengan memandai kepada Tuhan sekalian ala Peredah dia nah, Peredah belajar ilmu tasawuf ni Kosung hati kita Hati kita jadi pada kosong daripada selain Allah Hati ada Allah Ta'ala sentiasa mengingati Tuhan. Melahirkan sifat-sifat yang terpuji. Dan memandai Tuhan sekali alih hati sentiasa duk muamalah dengan dan ada pun hantaranya maka iaitu hati manusia. Gapo dia tajuk berbahasa dalam ilmu tasawuf. Ia tukar kot gapo dia. Ia tuju kok gapo dia. tuju kepada hati manusia. Manakala perbuatan <coughs> semaya be ibadat ah oh, hatu pekoh. Manakala hati nak suruh jadi baik ni ah tasawuf. So. Daripada ke hak kelakuan yang datang kepadanya perangai molek ke perangai tak molek hatu tepat perbahasa dia kecek bak hati. Bak apa kecek bak hati? Tak apa tak kecek bak telinga, bak mata, bak perut, bak gapo, bak roh, bak nyawa, Bak hati kerana hati ini katanya Nabi Ingatlah di dalam satu manusia itu ada segempar daging Mudrah Iza saluhat saluhasa iru sadih. Nama. Apabila baiklah hati saat ini Baiklah daging saat ini Baiklah semua anggota Apabila jahatlah hati itu daging saat ini Maka jahat seluruh anggota Ala wahiyal qalbu Ketahuilah daging saat ini yang mengontrol seluruh anggota itu adalah hati kamu. Maka tasawuf menganggap ulama-ulama tasawuf sangat menitik berat mengenai hati kerana hati sepunca segala-galanya. Orang itu jadi baik kerana hati. Orang itu jadi jahat kerana hati. Sebab tu orang baik, orang panggil baik hati. Oh, baik hati nyawa. Bapak tu panggil baik tangannya nyawa. Baik kaki kau, baik nyepak kau, tak ada. Ya baik hati. Maka kerana hati yang kontrol semuanya. Di dalam kita ihya ulumidin, ada satu bak ajaibul qalbi. Keajaiban hati. Imej Ghazali kata, hati ni ajaib-ajaib, dia sebenarnya semua. Kalau baik dia, baiklah. Sebab tu tasawuf begitu menitik berat ke hati. Dia tu ilmu tasawuf. Ilmu pekoh, lain pula. Ilmu tasawuf, lain pula. Jangan campur bak pekoh dengan tasawuf. Kok pekoh, pekoh. Kok tasawuf, tasawuf. Nah. Eh. Dan ada pun hukumnya, hukum belajar ilmu tasawuf. Ilmu buat hati jadi baik, buat sifat jahat. Fardu ai hukum dia wajib secara individu. Ini ni setiap individu, setiap ai orang. Okay. Maka setiap orang jangan cara ke orang lain lo ni kita dok cara ke hati kita lagu mana dengan Tuhan. Hati kita bersih ke? Hati kita pemarah ke? Hati kita gini ke? Ah ha, kita dok cara ke diri kita, tak usah dok tunjuk ke diri orang. Okay? Ni mengaji tasawuf, oh jola. Bahasa kakak ni, oh kak umuh hamba ada perangai lagu ni. Dia busis semacam. Dia tasawuf semacam. Dia wali semacam. Dia tak salah semacam. Orang okay lain semacam mengaji. Jadi mengaji tasawuf ni jangan itau ke. Okay? Tengok diri kita. Kita ni mengajar, kita tengok dengan diri kita. Kalau ada, ya Allah aku ada ni benda ni. Ah kena buat ni. Kita pun mujahadah buat. Maka barulah ada peredah mengaji tasawuf. Kalau mengaji tasawuf nak kata kau okay? orang. Mengaji tasawuf nak beri orang. Okay? Tak ada peredah mengaji tasawuf. Neh. Yang ngaji tasawuf ni kita nak tengok diri kita, baiki diri kita. Tak ada manfaat kita tahu ke aib orang. Aib orang, jahat orang tahu pedoh ke apa dia. Bahkan menambah jahat sekolah kita pula dengan orang. Sebab tu ulama kata jangan cari aib orang. Tetapi kalau kita tahu aib kita, kelemahan diri kita Maka kita akan baiki diri kita. Ada kelebihan kita tahu aib kita tak ada kelebihan kita tahu orang atas tiap-tiap yang berakal lagi sampai umur orang yang tidak gila kalau gila ikut dia lah tapi kita nampak orang gila pula tak tahu tak ada perasaan orang dok kata ke dia orang dok hina dia orang hamba dia tak ada marah dia, lari dia tak ada perasaan orang hina orang peku batu, orang gelar ke dia senyap dia sebab itulah siapa sekarang tak ada kih coronavirus orang gila. Sebab apa orang gila tak kena corona? Sebab hati dia bersih. Orang sakiti dia, dia tidak menyakiti. Orang kata dia, dia tidak, tidak mengata Maka dia hidup dalam keadaan dia tenang. Kita ni banyak menyakit, banyak respon sangat kepada suasana luar. Maka coronavirus boleh masuk kita. Orang gila mana boleh masuk? Eh, kita cutera tidur bawah retok. Sari ya. Nyamuk nyong esok demai corona lalu. Orang gila 30 tahun duk bawah retok. Tidur tepi sungai gitu ya. Tak corona eh. Demai podok. Sesemua podok. Boh ke tubuh kate sehat afiat pula. Neh, ha tu orang gila punya pukulan. <coughs> Dan ada pun tempat ambilnya Daripada mana sumber belajar ilmu tasawuf ini Daripada Quran yang mulia Ambil daripada panduan Al-Quran Dan hadis Nabi SAW Daripada hadis Nabi <coughs> Ambo tak pernah dengar pun Nabi sebut perkataan eh, tasawuf dari hadis Basuh kakak wahabi dulu duduk marah kok tasawuf tak ada dalam Quran perkataan e, tasawuf. Apa kata ambil pada Quran dan hadis tasawuf ni? Kau demo menipu. Mana hangpa tak pernah jumpa dalam Bukhari perkataan e, tasawuf. Nabi kata hendaklah kamu belajar ilmu tasawuf. Eh. Betul godak dia kata. Betul. Tak ada sungguh perkataan e, tasawuf. Dia dalam Al-Quran tak ada dalam hadis ada. Patu ni kawan ni Syah Abdul Qadir kata ambil daripada Quran dan hadis Ambil ilmu tasawuf tu daripada Quran dan hadis. Berkata eh boleh rekod. Tak jadi masalah. Loh. Jangan tertipu dengan nama isim. Tapi yang penting musamma tu. Ilmu ni sumber daripada Al-Quran dan hadis. Ilmu akhlak, ilmu gapo ni sumber daripada Al-Quran dan hadis. Neh. Jangan kata tunggu tu perkataan perkata eh cokoh baru kita percaya. <coughs> Dalam al Quran sebut sebut eh, sebut tasawuf Dalam hadis sebut tasawuf baru nak percaya. Nah. Kalau lagu tu ilmu hadis juga bidah. Hadis hasan tidak ada penuh Nabi sebut. Lepas pada Nabi kecek hadisun hasanun. Ha, ada Nabi kecek itu. Lepas pada Nabi kecek Nabi kata rawahul Bukhari hadis sahih muttafaqun alaih. Ada Nabi sebut lagu tu. Dalam ilmu hadis dia mahu boleh terima. Istilah-istilah hok -istilah demo reka, hadis hasan, hadis dhaif, eh, hadis maudhu. Hadis mursa, hadis musna, hadis mutara, hadis goni, hadis goni boleh terima. Istilah dalam ilmu orang lain tak saya terima. hok ni dipanggil jahil murakkab. Sekalipun dia ngaji tinggi setara mana, tak boleh terima istilah orang ...hok ni dipanggil jahe murakkab mufidum bil wadi. Nah, ah. Jahe ni ada dua. Jahe jalan kaki, jahe naik kenderaan. Jahe jalan kaki tak apa lagi, jahe basik. Selapis ya. Ah. Jalan kaki ya. Ah. Hok ni jahe dua litikat. Naik kenderaan ah, dipanggil jahe murakkab. Jahe berlapis-lapis ah maka hok ni dia tak tahu dia tu jahil duduk rasa alim ah, pas curah Dok rasa betul pas cerah. Maka hak ni bahaya juga. neh. Ha. Jadi setiap ilmu ada istilah dia. Jangan capu ado ilmu. Ahli tauhid kena akui istilah dalam ilmu tasawuf. Tasawuf ada istilah-istilah dia. Begitu juga dalam tauhid ada jirim, ada jauha, ada goni, ada gotu. Istilah-istilah dia. neh. Tanjis, Goni, Sulu, Hilkoding. oh, istilah-istilah dalam ilmu tauhid. Sebab apa dia boleh terima dalam ilmu tauhid, dalam tasawuf tak boleh terima. Mengaji dengan insaf, Mengaji dengan hati yang boleh nak terima ke. sekali pun dia minat hadis, nak minat tauhid pun jangan dok marah kok ilmu tasawuf. Dia juga ada disiplin ilmu dia. Ada pakar-pakar dia, ada tahap-tahap pengajian dia ada hak tasawuf rendah, tasawuf tengah, tasawuf tinggi. Hak ni nak jawab belaka, demo bahagia gapo, demo bida gapo. Ambo bida tauhid, jangan capo dengan dalam bida istilah-istilah dalam tasawuf. Hak ni istilah tasawuf salah belako. Sebab apa? Salah istilah tasawuf sebab tidak tepat dengan istilah tauhid pula. Patuh. kalau lagu tu kapi habis orang mengaji balaghah. Nah, Uh, rumah itu dibuat <coughs> oleh Zaid. Siapa dia kau pembuat rumah itu? Zaid. Zaidung Bana Zaidung Al-Baita. Zaid telah membina, mencipta rumah. Maka siapa dia pencipta Zaid? Tauhid kata kafe, kata lagu tu. Habis capo wahu. Pae dalam ilmu nahu, pae dari sudut nahu, dari sudut lurah, bukan hakikinya hakikinya tu ha maka jangan capu cerita orang lo ni ramah. bukan bidai dia bukan cek dalam bidai dia menyebabkan capu aduk habis tak tahu belako nah tak tahu ke cek cara disiplin ilmu tasawuf istilah-istilah dia imam-imam dia para orang-orang hebat dalam ilmu tasawuf ilmu Quran kecek dalam bab Quran sebab tu dalam Bukhari orang tawak hujah di dalam misalnya ilmu qiraat. Ah. Orang tak ambil sanad Bukhari. Orang ambil dia ada email-email bab kan. Dalam hadis orang tak ambil Hafsing. Sebab Hafsing lemah dalam bab hadis. Orang tak ambil hujah. Dalam ikut qiraat ah, dia jadi hujah. Nah, dalam ilmu nahwu. Ah Imam Syafi'i orang tak pegang, orang pegang email-email dia pula. Maka ada disiplin-disiplin ilmu dia. Ada email-email dia nah. Dan ada pun nama dia mana man <coughs> dan ada pun namanya ...maka ilmu tasawuf ilmu ni nama dia ilmu tasaw tasawuf deh dan ketahui Ada orang yang kata Ustaz Syabah hadis palsu Mengenai Nur Muhammad Dia kata menurut hadis suhih yang pertama dicipta ialah kalam Bukan Nur Muhammad Dia ambil sebut dah perbahasa dulu mengenai makhluk yang pertama dicipta Ada sebut Nur Muhammad Ni pendapat Jumhur Jumhur ulama kata makhluk yang pertama dicipta nur. Dia ambil daripada sumber mana, ambo tak tahu. Ada, terus demo kata hadis tu doa. Eh? Ambo bui pun demo kata doa eh? juga palsu. Jadi ambo ikut jumhur ulama, buka istihaq ambo. Ambo ni jahil tak tahu putu kayu, bodoh letak. Ambo ni ambil perkataan eh, ulama saja. Do sepakat jamaah ulama kata jumhur ulama kata Nur Muhammad. Sekalipun kata hadis sahih kata kolam kau gapo dia ambo ikut jumhur. Kalau demo kata ambo ni salah kerana ambil pendapat Nur Muhammad, berarti demo menyalah ke jumhur. Ke banyak ke ulama mungkin dia ada hadis ke sandar dia ke dia yang menyebabkan popok dia hok seram tu pilih Nur Muhammad. Bukan hadis kolam Sekali pun ada hadis bak kolam. Jadi bagi khilaf jangan duduk marah. Ambo ikut hok rama, dia mau ikut hok sikit, loh gila. Kadang-kadang dia mau ikut tok guru dia mau sore ya. Loh gila. Bagi khilaf ke buke qat'i. Lainlah dalam sebut al-Quran, nah qat'i. Makhluk yang pertama adalah Nur Muhammad tak akan berlaku khilaf. Tapi mungkul tidak ada nas, nah dia bukan zonni berlaku, Maka jangan duk baloh. Duk tuduh hamba kata sebah hadis palsu ngaruk bak Nur Muhammad kau gapo dia. Ne. Ha. Hamba tak marah kau orang tanya soalan. Orang yang kata tu lah. Tak marah. Kaya kita ngaji tasawuf. Marah malu kau orang lah. Mengajar tasawuf saat ni baru nak no, marah kau orang dah. Tak semestinya kita tu tak marah. Kita tak wih penerangan. Kena wih penerangan. Nah, jangan biarkan masyarakat jadi bodoh. Ikut orang yang tak tahu apa. Wajib kena beri penerangnya supaya jadi bijak belakang. Nah. apa hukum seorang wanita mencerita ke fizikalnya kepada seorang ajnabi? Contohnya sifat rambut dia ataupun sifat anggota lain. hukum dia hara kerana mencerita ke sesuatu. Anggota tubuh tu menyebabkan naik nafsu. Biasanya lainlah kalau dia menceritakan okay, benda tu kita boleh kata tak naik nafsu. Misalnya tapak kaki hamba warna putih. Oh tapak kaki hamba ingat muka apa dia? Tapak kaki putih belaka. Teh, putih mata hamba putih. Oh biasa standard. Sekali pun menceritakan okay, fizikal tapi biasa benda tu tidak jadi nafsu. Teh, maka tidak jadi masalah. <tuh> hmm. Lainlah kalau si ayak, oh, -ayak cerita dengan gaya kau gapo dia menyebabkan orang terkhoya benda yang menyebabkan orang tu jadi haram, ah, maka haram. Kecuali ada masalah hukum hakal, okay, tak apa ayak oh, cerita. Ataupun nak ngadu masalah ataupun saya sakit tak apa. Hak ni semata-mata menceritakan okay, tanpa sebab saja, nak publish oh, nak saja nak ayak cerita kat orang oh, awal nak viral ke. Okay. Ngambuk dia kau gapo tu tak bolehlah menyebabkan orang terfikir ke okay, sifat dia. Kita reda dah dengan ujian tapi masih mengungkit. Adakah hati masih belum reda? Dah kita demo kata demo reda. Cakap kamu nak kata demo tak reda pula. Sat ni demo kata demo reda. Pasal aku kata, adakah saya reda? Dah demo kata demo reda, reda dah tu. Patu mengungkit. Oh tu nyadalah perasaan mengungkit tu. Reda tetap tak reda. Nah, cuma reda tak kuat lagi lah. Masih ada sedikit-sedikit lagi. Berjaya mujahadah lagi supaya kita ada sifat reda. Nah, boleh kau berkahwin dengan isteri anak susua. Eh. Tak boleh menantu kita dah tu. Kita menyusu seseorang. Maka dia jadi anak kita. Anak susu lah. Maka dia nikah. Maka isteri anak susu ni isteri. Anak susu ni menantu lah. Menantu susu pun supah hukum dia. Kerana keedah susu supah dengan keedah anak betul. Tak boleh nikah dah. Eh. Mohon pencerahan hukum jual beli online. Kurma emas dan perak. Kurma tak ada masalah nak jual online ke offline ke a uh, ikutlah boleh belaka. Nah. Kurma sebab makan ikut demo lah nak jual online ke apa dia. Emas perak ni ada masalah sebab dia bagai ribawi. Kurma ni tidak masuk dalam makan ni, bak ribawi juga. Ya, tetapi bak lain. Kalau kurma sama kurma. Saya nak beli kurma dengan kurma secara online, tak boleh. Kerana bagai ini ribawi, Nah, ribawi lagu mana? Biasanya kurma kena sama makanan ni timbangan dia tu masalah. Hak ni timbang dengan kilo. Kurma misalnya, kurma ni sekilo. Alah, sikilah sekilo dah, ha dia berat. Hak ni sekilo, jabe Kita pun jual sekilo sama sekilo dah, hukum dia riba. Sebab zaman Nabi tak jual dengan kilo, dia jual dengan cukok, so cukok Kurma berak atau mana secopok kita. Dengar kurma geteng pun secopok. Sama berat. Okey, kita timbel lagu tu. Jangan timbel kelo sebab kita tak makan berak, kita makan wah kurma. Bukan nak makan berak dia, eh. Ha, lagu tu. <coughs> Jadi tolehlah mak pai egok ke dia tu kalau menimbul ke eh? riba. Korban hok mana afdal dalam negeri ke luar negara? Dalam negeri lebih afdal. Luar negara khilaf ulama. Ada kata hara pindah ke korban daging korban daripada tempat berkorban. Maka tempat korban ni sini, kita orang sini tiba-tiba nak pergi korban di planet Pluto. Tak boleh lah. <coughs> Sebab orang miskin sini banyak lagi seolah-olah kita mengambil hak miskin sini gil tak. Patulah ni orang dok ni dok buat korban luar negara apa hukum dia? Ada ulama fatwa lah ni kata boleh pindah daging korban. Sekalipun pendapat ni lemah tetapi sudah difatwakan. Okay. Nah, boleh pindah lagi korban boleh. Jadi bolehlah buat korban di Yamen ke, di Hadramaut ke, di Tarim ke, hok tu. tu. Yamen Hadramaut Tarim Huk tu hok tolo ya sebenarnya. Nah, ha, jadi tidak jadi masalah Loh, gapo, jangan duk gegek kepala. <coughs> boleh kau ustaz sebut ke contoh bidah dolalah. Tak tahu lagi contoh bid'ah dolalah al yang paling masyhur adalah Wahabi. Dia tidak wujud zaman Nabi dan dia menyesak ke umat. Bid'ah dolalah. Al Cukup dengan satu contoh tu saja harap berpuas hati. Adakah semua solat perlu baca kuat sepedengarai sendiri di lima tempat takbir, fatihah, tahiyat, selawat, salah. <tuh> Ingat, Rukun kauli ni mesti kita lafahkan, mesti kita sebut sehingga dia dengar di telinga. Lima rukun kauli, takbir, fatihah, tahiyat, selawat, salam. Lima ni mesti kena dengar di telinga. Semua jenis maya. Maya mana-mana pun kena buat lagu tu. <coughs> Boleh kodok bagi cara untuk nasihat sahabat saya yang sedang asyik dalam kapal islami. Oh. Kapa pun islamik juga. Kapa ni bukan kapok dah. Kapok is a Kapok. Ni kapa ni bergewe secara islamik. Bergewe secara islamik juga. Oh. Berkali bergewe pakai purdoh. Orang tu pakai syar, pakai serveh. Bergewe. Baru islamik. Ataupun bergewe pergi beli kitab agama ko, Gi Ja'far Awah ko, Haa. Uh, sambil mengaji kitab ko, Ha tu bergewe. Hortu penting islamik dia panggil. Ni gila. Ambo sebut selalu lah kata, mana ada gawe dalam Islam. Kalau demo kenal kepada orang Tino, ada cara dan saluran radio. Ne, lagu mana? Oh, cari hok mana demo kenal, tanya dia. Demo mau ada kodok, oh, ada gawe tak ada gawe. Amro nak bertanggungjawab dengan demo. amro nak jadi suami demo. Mana mau ayah demo? Oh, nak pergi jumpa selalu. Ha, lagu tu. Ni, tanya khabar tak apa, tapi tu jure bukan nak pergi nak risik orang Tina. Tak apa tu. Bukan gay weh. ni nak pergi tangan tapi ia mo. Nama. Se oh? Seiring dan sejalan. Nau no. ah nyanyi lagu tu. Ke okay, dok pergi tepi patah tu. Ah tu dok kapo Islami lagu tu. Mana ada kapo Islami? Tak ada istilah kapo Islami dah. Nak nikah, lepas pada nikah gay lah. Kapo dia pun ah, gi lah bagi halal. Nah, tak ada istilah kapa Islam ini, ni, ni rekor-rekor belakang ni. Ni bid'ah dolalah dipanggil. Nah. Lagu mana yang kata nak nasihat? Tak ada istilah kapa Islam ini. Nah, yo kena nikah dulu. Ada yang kata dak sebelum nikah ke sunat tengok. Yo ya, sunat tengok betul, tapi bukan kapa. Sunat tengok, baru nak jadi bini kita je tak tengok. Nak mungkin nikah-nikah Allah Rabbi bini hamba nak tidur ambil surat qobah tutup atas muka tak berani tengok takut mengega masuk iblis kau kau. apa. kalau malam-malam tu tak bangun. Tak cakap baca ayat kursi ingat hatu kau kau dia. Bini kita rambut juga bag kau ke Ha, oh, kena tengok muka kita nak buat bini. Tu bukan ke apa lagu tu. Tengok isteri sebelum daripada berkahwin. Tak apa. Disunat ke sebab kita nak duduk dengan dia. Tapi bukan kata pergi derak sekali, pergi naik motor sekali, cuma pakai jubah, pakai pudah. Tu imeh dengan mak imeh. Nau, tak apalah. <tuh> Kalau sedop ngapolah tak ada istilah kapur Islami. Ni bagi rekor belako ni, bid'ah dolahlah panggil. Kenapa ramai ulama memakai jubah terbelah, terbuka sebelah luar. Ah oh, jubah gini, waktu dipanggil jubah. Waktu kau saut lagu ni, tu dipanggil gamis. Maka Nabi pakai dua-dua. Gamis Nabi pakai, yakni baju yang disaut daripada sebelah bawah. Kita ambil sebelah bawah, kita saut gitu dah tu dipanggil gomis. <coughs> Kalau lah baju dipakai di sebelah tengah, kita ambil kau ni masuk ke tengah gini dipanggil jubah. Neh. ha. jadi Nabi pakai belako-lako. <coughs> nak pakai hak tu jubah oh, gamis boleh, nak pakai jubah pun boleh. Memang jubah ya memang itu belah situ ya belah depan. Adakah ulama daripada kalangan perempuan? Perempuan? Kalang perempuan? Ada kodok ulama daripada kaum perempuan? Ada ulama Tengoklah, ambo pun teringat juga ada ulama daripada kaum perempuan. Nah. <coughs> Sayyidina Nafisah di Mesir. Imam Syafi'i mengaji dengan dia. Imam Syafi'i mengaji dengan Sayyidatina Nafisah di Mesir. Nah, dia keturunan Sayyidina Husain. Apabila Sayyidina Naim Syafi'i meninggal, tengok tok guru dia puji so ya Imam Syafi'i. Padahal Imam Syafi'i ni alim berdengung. Anak murid dia, dia puji kata Imam Syafi'i ni ambil air semaya sungguh. Tu ya dia puji Imam Syafi'i. Padahal anak murid dia tu biso lagu mano agak ngagapo. Tapi dia puji gapo? So ya. Dia kata Imam Syafi'i ni ambil air masya-Allah cerdik sungguh. Weh, kalau kita jadi anak murid dia. Kubai berlaku. Semua benda karut belaka. Setara Imam Syafi'i dia puji so ya, dalam banyak-banyak Imam Syafi'i. Dia kata, "Allah oh, Imam Syafi'i ni ambil ismaya cermak sungguh." Tu Sayyidina Nafisah. <coughs> nah. Rabi'atul Adawiyah tu antara perempuan-perempuan yang suhu atas muka dunia. <coughs> Amas lawak gapo ya ustaz-ustaz hari hari tiap-tiap hari ho ustaz suka selawat ikutlah selawat gapo ambo tak leh royaklah resialah selawat ambo nyo cekak nak royak belako dalam YouTube ni Neh, ha, jadi kalau nak kena mari jumpa ambo wak mari pisah wak mari benda-benda ambo berahi wapau pau ko gapo dia nah ha tu kita royak secara resialah Selawat ikutlah selawat gapo-gapo pun entah minat selawat gapo dia selawat Jibril paling pendek sallallahu alaihi Muhammad sallam. eh, hak tu paling rekas sekali amah hak itulah. selawat boleh 3000 kali sehari eh. Apa hukum makan tupa tergiling kerana ada kata haram terima kasih Makan tupa dengan tergiling <tuh> tupa ini dalam bahasa Arab dipanggil sinjab Sehingga ada so lagi nama gapo dia tak ingat dah Zababiatul Syajar gapo dia tak tahulah. Maka dalam bahasa kita Zababiatul Syajar ni diterjemah dengan tupa bahasa Indonesia. Maka dalam kitab Sabilal Muhtadin, Muhtadi di orang Banjar Indonesia. Maka dia kata haram makan tupa, tupa Indonesia. Beza gapo tupa? Indonesia panggil tupa iaitu tikus. Macam muka tikus lagu tu. Dia topah ni ada dua jenis. Topah buah, hok makan biasa ni dengan topah hok macam tikus tu. Maka topah tikus tu jadi haram. Hok tu dimasukkan dalam kitab Sabila kata topah itu haram. Manakala topah makan buah ni halal hukum dia. Tapi ada setengah ulama kata semua jenis topah haram. Supa bewok dengan dok. Dok boleh makan, bewok tak boleh makan. Sekali pun satu spesies dok dengan bewok, tetapi hak ni dah Nabi makan kita nak kata guano. tapi tempat kita tak boleh makan beruk. Jangan kiah dengan dok. Maka sinjak tanah harap ni tak kita tak faham lagu mana. Ada kata sinjak tanah harap macam tupa tempat kita. Indonesia tupa makna lain eh. Ya ada macam spesies tikus gitu. <coughs> maka apa hukum makan tupa? Moleknya takut tukar takir kau jangan makan. Tapi kalau kita yakin ada pendapat kata tupa itu makna tupa buah tu boleh makan, makanlah eh. Kelah ulama. Nah. Eh. Tegiling ni tak boleh makan tergiling ni. Kiyah dengan kuwa. Oh, boleh makan tergiling. Tergiling boleh makan. Tergiling. Tergiling tu boleh makan lah. Kita makan tergiling tak? Tak ada, tak ada. Tak boleh makan tergiling ni. Nih. <coughs> Nih. Cari makanan lainlah. lain lah. pening-pening lagu ni tak payah makan. Beli makan burger. Banyak benda lagi. Nasi goreng. Nasi goreng Pattaya, Nasi goreng kicap. Nasi goreng apa. Banyak lagi. Nih. Ha. Topan dengan tergiling ni kira ulama lah. <coughs> Tergeleng ni rasa hamba tak boleh makan dia ni. <coughs> <coughs> Hukum mengikuti kuliah live ataupun di masjid yang disyoki ada unsur-unsur wahabi bertujuan untuk mencari ilmu bukan nak balas. Ingat, hamba sebut dah wahabi ni bukan semua salah. Ada dia betul. Banyak dia betul. Dia kata banyaklah berzikir. Salah. Sebab apa? Sebab wahabi kata gitu. Weh, betul royak. Dia kata hormatlah kepada kedua ibu bapa. Salah. Wahabi royak. Dok, betul. Sebab benda betul. Kok salah dia sajalah tolaknya. Hak betul ambil tak salah. Teh. Oh. Lagu mana nak guna tenaga dalam? Hmm. Kita dah tenaga dalam tu. Kalau tak ada tenaga, jadi lupuh, cacat lah kita. Nyo? Tu ada tenaga. Kawal pernafasan. Ha, Anak sebut kawal pernafasan kita berlatih nafas tu tenaga maksud dia ni. tak boleh panje panjang kalau tidak kena buat mari pisai buat mari kakah -kak ada dialah cara dia ni. penyakit litasi hati dalam orang kelantan kalau nyakit litasi ni berat hmm kena litasi demo litasi ni maknanya strok kalau kelantan kalau kena litasi maknanya kena strok angin ahmar masuk litasi hati ni bukan strok ni bukan litasi tu Penyakit hati ni lintas-lintas tak comel. Jadi banyak ingat Allah Ta'ala. Sebut Allah. Daripada bawah ke atas. Allah. Gitu. Sebab apa lenggok ke atas? Sebab atas ni tak ada ganggu SAT. Atas tak ada ganggu SAT. <coughs> sebab ayat Quran kata. SAT sendiri sebut. Aku akan ganggu. Nano ada ni. Daripada pihak depan, pihak belakang, pihak kanan, pihak kiri. Dua. Arah dia tak boleh nak duduk. Bawah Bawah dengan atas. Bawah perangai setel dia tak akan turun ke bawah. Perangai dia tak kabur, dia tak akan mari ke sebelah bawah. Lepas tu ke atas, ke atas tepat madak tu hai, pemberi tu hai. Maka dia tak boleh capur kau sini. Alik atas. Maka sebab tu kita sebut Allah lenggok ke atas lalu. Eh, tepat tu kosong daripada setel. <coughs> Wahabi Islam juga ke? Saya kurang faham, Boleh tak jelas ke? Macam mana beza? Atau sesak salah wahabi daripada kita as wajah. Pegangnya kita sekarang. Kita sebut dah. Tak syarat Islam itu. Macam orang tinggal semaya. Islam? Ya. <coughs> Masih lagi Islam. Tapi dia telah sesak. Kumpulan tinggal semaya. Kumpulan tidak poso. Apa hukum orang tidak poso? Islam? Ya Islam. Tapi dia telah sesak. Kumpulan belaga ayah dalam hutan. Apa hukum dia? Kumpulan ini adalah sesak kerana belaga ayah. Jadi kape dia tak jadi kape tapi sesak. Kumpulan Wahabi juga sesak tetapi dia masih Islam. Tak contoh-contoh kita lagu tu. Tak semestinya apabila dia masih lagi Islam dia tidak sesak. Eh. <coughs> Adakah zikir lepas solat boleh baiki solat yang tidak khusyuk? Solat tak khusyuk tak khusyuklah. <coughs> zikir lepas semaya, tambah pahala lain pula nah Mudah mudah-mudahan pahala ha tu boleh boleh menampung uh, khosyuk. tapi tak boleh nampung dia kena semaya juga dia kaedah dia benda yang sama kena tapung semaya semaya sunat boleh tapung puasa puasa sunat dia tapung kalau semaya tak khusyuk nak tapung dengan zikir tak boleh dia bukan bukan cara dia tapi zikir tu boleh pahala lah mudah-mudahan zikir pahala tu dapat menampung kerosokan Maknanya orang salahnya dari sudut <coughs> tidak khusyuk tu dah. Ayuh kita buat salah lagu mana nak tegur pandai-pandailah hamba tak boleh masuk capu bergocoh ngam kita hamba pula. Nah, jadi pandai-pandai kita lah lagu mana nak tegur dia. <coughs> Bagaimana nak berlembut hati dengan ibu bapa? Berlembut hatilah. Kita ingat jasa-jasa dia kepada kita. Banyak jasa dia. Kita daripada kecil sampai besar ni hasil daripada jasa ibu bapa kita jangan kita rasa sombong dengan dia kita hebat setara mana kita anak bagi dia nah ingat lagu tu minta nasihat supaya rajin berdoa rajinkan berdoa ha tu nasihat dia berdoa rajin kena eh? no, rajinlah berdoa sebab apa kita rajin berdoa kerana kita banyak permintaan dengan Tuhan kalau kita tak ada permintaan tak usah berdoa nah ha, sebab tu setengah ulama ada satu martabat satu peringkat dia beramal pakai senyaplah <coughs> <coughs> dia berama dia gapo dia tak kata gapo dia do. tak ada mak tak ada mak telamat pas kau dia berama berama seruh ke tuhan berama berama seruh ke tuhan ada nak gapo dia demo selawat 3000 nak gapo dia tak ada dah amo selawat gitu ya selawat pasal selawat seruh ke tuhan selawat ha, ada satu peringkat manusia tu dia jadi lagu tu dah <coughs> Ustaz ijazah amalan untuk naik seri wajah seperti surah Yusuf. Ambo tak tahu ni amalan nak seri wajah. Eh. Seri wajah ni maknanya dia gapo dia? <coughs> muka kita kena senyum Itu nombor satu. Kalau muka masal supaya kena sepak kat orang tak usahlah. lah. Pakarlah gapo dia muka akan jadi huduh juga. Kena belajar senyum kat okay? orang. Ada satu raja pada zaman dulu, seorang raja perempuan. Dia ni soho baking gapo dia? Maka dia pun panggil serumah Tok Bomo dia. Dia kata lagu mana nak suruh muka saya berseri. Maka Tok Bomo tu nak mari obat kau tu Temu kau lah. Japi, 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 japi. Muka dia tetap jadi masuk. Tetap jadi huduh. Rakyat tak suka muka dia. <coughs> Maka akhir sekali habis Tok Bomo dah marilah seorang pemuda. Dia kata tu aku saya nak japi tu aku biar jadi comel. Lagu mana? semua tok bomo kalah belako dah demo nak japi. Gapo? So saya minta dengan tu aku. Tuaku tiap-tiap pagi ketika tuaku nak bercermin, tuaku senyum sekali saja. Senyum? atau tuaku senyum. Macam biasa lah. Maka dia pun amal lagu tu. Semakin hari semakin kohor comel. Maka rakyat semakin suka kepada dia. Kerana senyum sahaja. Rupanya dia tak senyum ke orang. Muka, masa, semacam. Nah. <coughs> Kita pelik juga orang muka masa ni. Kalau kita masak depan dia, dia serabut tengok. Tapi dia masak depan kita, kita serabut, dia marah. Apa, apa awak tak suka saya? Muka dia masak, lagu tu. Nah, kalau dia masak tak apa. Ha, ni orang ni jadi nyakit berat juga. Jadi muka senyum. Kita kalau nak suruh orang senyum kita, kita senyum kat orang. Kita kalau nak suruh orang masak kita, kita masak kat orang lagu tu lah. Nah, what you give, you get back orang panggil. Ha, apa yang kamu sepak, muka kena nyepak balik. Lagu tu, siku balik panggil. <coughs> Jadi lagu tu lah ilmu seribu buka ayat surah Yusuf ni Ambo tak tahu juga ni Ini ra'aitu itu ahada asyara kau kabar Bukan ni? Baca 10 kali sehari Baca ayat ni 10 kali sehari Lepas subuh kau Niat ya Allah ya Tuhai Tambah ke seri wajah mukaku. Comel seperti boleh purnama Tengah malai pun orang nampak bersinar-banar berkilak-kilak Ha, wajah gitu <coughs> Baca doa surah Yusuf ni Mohon pecerah ilmu gapo pakar sebab dia ya semaya Jumaat boleh buat sore diri. Tak tahu ilmu gapo dia dia pakar semaya Jumaat sore diri. Ni ada pendapat. Dia dah lepak semaya Jumaat ni ada nebelah pendapat. Salah satu pendapatnya boleh semaya sore diri. Ni dalam kitab pun ada dah deh. Tetapi pendapat ni tidak muktamadlah pendapat pelik <coughs> Apa hukum baca blog gosip hiburan baca saja-sajalah ambil iktibar bukan nak tahu ai orang pun sama kau hukum dengan mengumpat gini jangan tahu orang kita yak dah pas kalau kita nak tahu misalnya orang nak tanya hukum misalnya kata orang tanya hukum kau dia ikut kau apa kita pun kita tengok oh hukum dia masalah lagu ni rupanya ah oh, kita tak tengok tu kerana nak tahu hukum hakal ataupun nak tanya gapo dia misalnya ada orang nak uri hukum mesti kena tanya maka kena beritahu kalau tak beritahu kena pergi tengok dalam internet kau gapo dia ha ah, atas dasar satu tak apa tapi kalau semata-mata nak tahu aih orang saja-saja tak boleh pedoh gapo gak tahu aih dia nah eh? <coughs> tahu aih kita tu ramai orang di luar tuduh ustaz Saya sebar cerita karut hadis palsu apa komen ustaz saya tetap di belakang ustaz oh Pelik sungguh. Nah, kalau dia betul-betul berani jangan berada di belakang, berada di hadapan ustaz. Ha, baru berani duk depan, duk belakang ni maknanya ambo lagi berani. Nah. <coughs> Masalah cerita karut hadis palsu tu nilai dia. Jadi bagi ambo nyo tidak tengok dia. Lainlah kalau ulama betul-betul tegur kita, maka kita akan perhati mungkin kesilapan kita. Tapi kalau hmm, kita tengok dia pun supo kita juga dok tengah mengaji bodoh leto supo kita juga hmm, jadi kecek supo sain-sain lah jadi tak suami ambil fikir sangat ah ha? neh oh. <coughs> tak suami ambil pusing kata dia jadi ambo tak ambil gapo-gapo, ambo tak ada marah gapo dia orang dok kata ambo cerita karuk, cerita palsu mungkin dengan maklumat dia, sekadar dia mengaji lah. Maka ambo tak nilai langsung. Apa yang dia kritik tu bukan ilmiah, kau gapo dia ambo tak tengok langsung, neh. Hamba tak ada masalah. Kali nak mari ziarah hamba pun hamba belanja dia makan nasi sini tak marah gapo. <coughs> Apa hukumnya kita baca surah selepas Fatihah dan baca ayat lain bersuara kuat seperti Al-Fatihah rakaat pertama solat Maghrib. Baca deras macam. Eh semua semaya baca juga. Oh, tak boleh pahala sunat tanya baca seluruh. Macam Maya Zuhur, tak boleh pahala baca sunat, baca sunat dirah lah, baca selu lah. Kalau kita baca dirah. <coughs> boleh kau doa akad takbir bagi lelaki sampai bahu sahaja. <coughs> <coughs> Allahu Akbar, siapa bahu? Ya, waktu hadis Muslim kata lagu tu. Allahu Akbar, bertentangan dengan bahu. Tinggi bahu. Ni bukan perempuan saja, lelaki pun sunat lagu ni. Ha. Patu hok gini ni. Eh, patu zaman Firaun sembuh hapi. Namo mana ada hok gini. Patu orang, orang main sipak. Namo oh, ha main sipak lagu tu. Tak ada orang akan takbir lagu ni. Bahai kok mana hadis kok mana? Hadis kata lagu ni saja bertentangan dengan bahu. Lelaki dan perempuan. Eh. eh. <tuh> ada pak cara buat akak tangan ni. Patu hok sahih hadis kata lagu tu deh. Jari mana sunat pakai cacing selain daripada jari kelikin, jari manis. Jari manis sunat pakai. Kerana tak ada larangnya. Manakala satu, dua, tiga jari ini ada larangnya. Orang ni, ni menyamakan eh dengan kaum luk, lagu apa dia macam-macam kalau pakai cacing. Harai <coughs> kau tak ada makruh. Lelaki ataupun perempuan. Boleh kau tak baca surah lazim sambil baca, al sambil melihat Al-Quran. Eh, boleh dalam masyarakat kita. Eh, baca pada Al-Quran. boleh rukun dia. <coughs> ustaz habis SPM boleh kau dok masuk pondok ustaz. Law ni penuh tak boleh mari lagi. Zaman lockdown ni tak sedok mari lah. <coughs> boleh kau dok sedekah kepada madrasah atau masjid dengan niat bayar fidyah tak boleh. Bayar fidyah kena bayar kepada manusia yang miskin. Eh, tak boleh bayar kepada masjid madrasah. Hukum takak gambar dan lukisan dan patung <coughs> Takat gambar ni pukul gambar lah. Ne, dorobah suruh panggil. Dorobah pukul, suruh gambar. Pukul gambar, dorobah suruh. Neh pukul gambar, apa hukum dia boleh dalam masa Kerana dia bukan lukis. Eh, ulama kiyah gambar ni seperti kita bercermin. Kita tengok gambar kita dicermin, Ada rupa ke? Okay? Dosa tak kita cermin? Tak dosa. Tak ada gambar tu. Ha, maka kamera pun ialah begitu, Dia biasa cahaya panggil bayangnya. Manakala lukisnya lukis khilaf ulama patung ni tak boleh hukum dia kerana masuk dalam musawwir nabi lakna. <coughs> boleh kau dak? Boleh kau azai isa lepas lama dah masuk waktu. Nak bel lagi tak boleh hukum dia menyebabkan keliru tepat. Ingat habis dah maya ingat salah waktu kau kabar-kabar dia bel. Moleknya jangan azai, tak boleh azai. <coughs> Bunuh diri dosa so besar. Macam mana seorang itu tekel sakit mental tiba-tiba dia bunuh diri. Dia, dia sakit mental dah. Maka dia bunuh diri tak dosa mengaji sakit mental. Lainlah dia saja-saja buat -saja, tekel bunuh diri. Ha hak tu tak bagi. Kalau lah dia tu dimasuk dalam kategori orang ilah akal kerana stres dia, neh. Dia panggil depresi. Kalau apa dia tekanan tu, dia pun terjun patah tekak tak dosa sebab dia orang gila. Tapi kalau dia tak tiba molek, tiba-tiba dia tekel saja, perang ada ikut setan masa molek tiba-tiba terjun berdosa so, eh. <coughs> ustaz kita nak masuk pondok mu amba tak wui nak ikut hok mana ikut Allah taala okey awak nak masuk pondok apa, -apa? saja-sajalah nak suhu ke okay, masuk pondok boleh suhu ada juga ada masuk pondok nak suhu ada juga jadi masuk pondok kerana apa kalau nak ngaji fardu ain ngaji hok tepat-tepat ikutlah law ni banyak ke okay, sumber tepat ngaji fardu ain okey ngaji fardu ain hok penting Ingat, pondok ni tak wajib masuk. Kalau kita dah tak ada tempat lain kecuali di pondok saja ngaji fardu ain, barulah wajib ngaji pondok. Tetapi kalau mengaji fardu ain, tempat-tempat lain boleh ngaji. Okey, ngaji tempat lain. Boleh, ngajib. Okay, ngajib boleh kita toa ibu bapak di samping kita lepas fardu ain. Nah. Kita mai maghrib Lepas bangun rakaat kedua, nampak tak cicuk pulak. Ah, sudah. Tempat kita semaya Kena pula digeting kita. Lepas tu lagu mana sama ada kita jadi tak email Guano mana? Cerita ni sudah. Dah dia tak email. Kau tengok tu semaya tulis mesin ni. Dah dia. Lepas pada semaya dah tulis mesin ni. Sudah dah lah semaya. Lepas lagu mana kita kena. Masalah tak cicok dalam masjid ni kilah ulama. Ada kata dia tu umum baluwa. Dimaafkan. Ada kata tidak dimaafkan. Ngoleknya kita kena, kena kodoh lah semaya. Orang lain tak payah lah kalau boleh. Nyo. Jadi kau hok pula. Eh. <coughs> Adakah Nabi pakai baju selain jubah misalnya baju takwa ko nabi pernah pakai ko dok welung baju zaman nabi baju jubah gitulah mu sebut baju belah gini orang ya, Arab ke maka baju takwa ni baju sekerat kita gini lah baju baju teh panggil ah ha, maka ulama kiyah saja setiap baju yang dipakai sebelah tengah dipanggil jubah sekalipun pendek dan singkat jadi kita pakai baju lagu ni, baju teh lagu ni, kita niat pakai jubah. Boleh pahala ikut gitu. ha, eh, ada ulama kata buat gitu. Nabi tak pernah pakai lah pakai baju arak dia lah, baju jubah dengan baju gamis. <coughs> Boleh kalau saya sipai buku ilmiah, buku islami, buku pasti. Anak saya ada hadis dalam jambe. Allahu akbar. Sebab jambe tu saya buat store dah, saya beki-beki macam tutup dah tak gunalah saya buat store. Yo gini makruh hukum dia. Jambal ni setelah kita qada hajat sekali ke apa dia maka dia akan jadi makruh selama-lama hmm. Tak lah. tu. Hmm, tak moleklah dosa tu dak punya hukum makruh. Boleh kau dak gantung tasbih di leher ketika solat boleh tidak ada masalah apa tak berdosa tidak doso, haram. Nah. Wallahu a'lam al-Fatihah. <tuh> Allahumma salli